Salam sejahtera, pelajar yang saya kasihi sekalian. Bertemu dengan saya semula, Cikgu Liste, di dalam subjek Pendidikan Moral tingkatan 4. Baik, untuk kelas yang sebelum ini, Cikgu ada kongsikan sedikit pengenalan tentang gambaran keseluruhan untuk Pendidikan Moral tingkatan 4, dan juga Cikgu ada kongsikan tentang bentuk soalan pendidikan moral untuk SPM. Baik, untuk kelas hari ini kita akan masuk dalam unit yang pertama, yaitu bidang 5, bidang insan bermoral, yang mana dalam bidang yang kelima ini yaitu insan bermoral membincangkan ciri insan bermoral berkepribadian mulia yang mampu menjadi suri teladan yang baik, bersikap adil, prihatin, dan mempraktikkan amalan bermoral yang diterima oleh masyarakat. Insan bermoral sentiasa menghormati agama dan kepercayaan serta menyayangi diri dan orang lain. Insan bermoral juga mampu membuat keputusan dengan menggunakan sumber dan maklumat secara autonomi berdasarkan norma masyarakat. Nah, mari kita masuk dalam unit yang pertama. Kita terus buka di dalam muka surat 2 buku teks, yang mana tajuk bagi unit 1 adalah norma masyarakat pemangkin kesejahteraan. Nah, kita boleh rujuk, kita boleh tengok gambar di dalam buku teks ini, seperti dalam gambar yang saya paparkan, yang mana apa kamu nampak? Gambar itu dia menunjukkan sekumpulan manusia atau masyarakat, sekumpulan orang sedang bergotong royong untuk menanam pokok lah, boleh nampak kan? Baik, dalam unit ini kita akan belajar tentang yang pertama adalah kita akan belajar tentang maksud norma masyarakat. Apa itu norma masyarakat? Dan yang kedua, kita akan tahu kita akan dapat belajar tentang contoh norma masyarakat. Kemudian apa kepentingan amalan norma masyarakat ini dalam kehidupan seharian kita. Kemudian apakah kesan sekiranya norma masyarakat ini diabaikan di dalam kehidupan harian. Kemudian apa perasaan kamu ataupun perasaan kita apabila mematuhi norma masyarakat. Kalau kita amalkan norma masyarakat, apa yang kita rasa, apa perasaan kita. Kemudian kita juga belajar tentang amalan norma masyarakat dalam kehidupan harian. Oke, kita lihat, kita terus kepada muka surat yang seterusnya. Oke, kita boleh tengokkan gambar ini kan. Gambar ini, gambar yang di atas mereka sedang selfie untuk istilah yang lebih terkenal, ataupun dalam bahasa Melayu bersuah foto, selfie begitulah dengan kawan-kawan menggunakan handphone, maksudnya bergambar beramai-ramai. Baik, adakah bersuah foto diterima sebagai norma masyarakat pada masa kini? Apa pendapat kamu? Adakah selfie itu diterima sebagai norma masyarakat pada masa kini? Sekiranya ditanya, kita punya ibu bapak yang sudah berusia lebih jauh daripada kita, masa zaman kanak-kanak mereka itu tidak ada istilah selfie ataupun swafoto. Istilah swafoto ini dia wujud karena teknologi modern yang terkini, yaitu penggunaan handphone menggunakan kamera depan. Jadi adakah dia diterima sebagai norma masyarakat? Baik, soalannya kita simpan dulu. Kita akan belajar dulu kita akan mendalami dulu apa maksud norma masyarakat, kemudian barulah menjawab kepada soalan ini. Baik, dalam unit 1, antara nilai yang berkaitan dengan norma masyarakat ini adalah, yang pertama adalah nilai hormat, kemudian yang kedua adalah nilai hemat tinggi, kemudian nilai toleransi, nilai kesederhanaan, dan juga nilai kebebasan.
Oke, kita lihat muka surat yang seterusnya. Kita terus lihat muka surat yang seterusnya, pada paparan yang seterusnya. Kita belajar apa itu norma masyarakat. Konsep dia itu macam mana? Konsep norma masyarakat itu seperti apa? Oke, juga akan bacakan di sini, kamu juga boleh baca dan rujuk. Oke, setiap kaum mempunyai setiap kaum mempunyai norma tersendiri. Setiap kaum mempunyai norma tersendiri yang diamalkan dalam kelompok masyarakat mereka. Nah, di Malaysia ini ada banyak pelbagai kaum lah. Sangat pelbagai kaum, dan mereka itu macam kaum Melayu, kaum Cina, kaum India. Kalau di Sabah Sarawak itu ada pelbagai jenis kaum lagi, pelbagai etnik. Jadi memang terlampau banyak, dan masing-masing punya norma masyarakat yang tersendiri. Nah, norma itu perkataan norma ini berasal daripada perkataan Latin yang membawa maksud peraturan atau ketentuan yang telah menjadi kebiasaan yang dijangka akan dipatuhi oleh setiap anggota masyarakat. Norma masyarakat pula merujuk kepada perilaku ataupun tindakan yang diterima sebagai amalan dalam sesuatu kelompok, community atau budaya. Maksudnya dia diterima secara umum lah oleh sesuatu kelompok ataupun suatu community ataupun suatu budaya. Nah, kita terus rujuk kepada paparan ini. Norma masyarakat, apa itu norma masyarakat? Yang pertama, peraturan sosial yang dibentuk secara sadar atau tidak sadar tentang sesuatu perkara sehingga menjadi kebiasaan. Nah, ini peraturan sosial yang dia terbentuk sama ada sadar ataupun tidak sadar, dan sehinggalah dia menjadi sesuatu kebiasaan. Oke, itu adalah norma masyarakat lah yang dia sadar ataupun tidak sadar. Tapi bila lama-lama dia menjadi kebiasaan bagi sesetengah masyarakat dalam kelompok itulah. Dan yang seterusnya amalan norma masyarakat yang merangkumi perbuatan yang wajar dilakukan dan patut dihindari dalam kehidupan bermasyarakat. Nah, ini amalan norma yang wajar dilakukan dan kita patut hindari. Oke, itu adalah norma masyarakat. Dan konsep yang ketiga adalah amalan agama menjadi sebahagian dari norma masyarakat. Nah, memang betul. Setiap agama yang ada dalam negara kita itu juga menjadi salah satu norma dalam masyarakat. Contohnya kita ada kawan yang sebelum dia makan dia berdoa. Jadi bila itu menjadi norma, tapi itu adalah amalan agama, tapi menjadi sebahagian daripada norma masyarakat. Baik. Yang seterusnya adalah tingkah laku yang dianggap wajar dan diterima dalam masyarakat. Nah, konsep norma masyarakat ini juga adalah tingkah laku yang kita anggap sebagai wajar dan diterima di dalam masyarakat. Dan konsep yang seterusnya adalah akur dan dapat menyesuaikan diri dengan peraturan yang telah ditetapkan. Maksudnya kita akur, dan walaupun pada mulanya kita tidak selesa, tapi kita akur saja dan dapat menyesuaikan diri dengan peraturan yang telah ditetapkan, itu dikira sebagai norma masyarakat. Baik, kita lihat gambar yang seterusnya, muka surat yang seterusnya, muka surat 5. Terdapat berbagai norma yang diamalkan dalam kehidupan bermasyarakat. Antara norma masyarakat yang biasa diamalkan termasuklah seperti yang pertama, menghormati orang yang lebih tua. Nah, ini adalah salah satu norma masyarakat lah, karena
bila kita jumpa dengan orang yang lebih tua, kita akan hormat dengan mereka, ataupun dengan ibu bapak pun kita akan hormat dengan ibu bapak. Nah, ini bukan saja sebahagian daripada ajaran agama, tetapi dia juga adalah norma masyarakat dalam apa-apa saja pelbagai kaum di negara kita di Malaysia. Baik, dan seterusnya juga adalah duduk ketika makan, mengetuk pintu sebelum masuk, dan beratur ketika menggunakan pengangkutan awam. Di mana ataupun kita pergi kantin pun kita akan beratur berbaris supaya kita akan beratur dan berbaris, karena itu adalah peraturan yang sudah ditetapkan. Dan kadang-kadang walaupun tidak ditetapkan peraturan begitu, kita sendiri yang akan beratur. Baik, yang seterusnya kita lihat pada paparan yang seterusnya, muka surat 6. Norma masyarakat amat penting bagi menjamin kesejahteraan hidup dan memberikan kebaikan kepada semua anggota dalam sebuah masyarakat. Terdapat beberapa kepentingan amalan norma masyarakat dalam kehidupan seharian. Nah, kita akan belajar tentang kepentingan, kenapa pentingnya amalan norma masyarakat kepada kita semua. Yang pertama, dia sebagai norma masyarakat ini penting sebagai panduan bertingkah laku. Nah, membantu dan mengawal anggota masyarakat agar dapat memahami dan mengamalkan tingkah laku yang diterima dalam masyarakat. Nah, bila kita masuk dalam sesuatu community, ataupun sama ada yang kita sudah biasa ataupun kita belum kenal ataupun sudah kenal dengan community itu, norma masyarakat di kawasan tersebut, di community tersebut, kita akan tahu dan kita akan belajar supaya menjadi panduan kepada kita macam mana tingkah laku. Mungkin cara dia makan, mungkin menggunakan tangan ataupun memakai sudu, ataupun bila berjumpa dengan orang tua, macam mana cara untuk menghormati orang tua di komuniti tersebut. Nah, itu menjadi panduan kepada kita semua bagaimana untuk bertingkah laku. Baik, kepentingan yang kedua adalah norma masyarakat ini dapat membentuk masyarakat yang teratur. Nah, individu yang membuat keputusan dan mengambil tindakan yang sesuai dengan norma masyarakat mampu melahirkan masyarakat yang teratur. Nah, bila suatu community ataupun masyarakat dalam community tersebut dia dapat mengamalkan norma masyarakat yang wajar dan diterima secara umum dalam komunitas tersebut, maka dia secara tidak langsung akan melahirkan masyarakat yang teratur. Baik, kepentingan norma masyarakat yang seterusnya adalah dapat membina masyarakat yang harmoni. Anggota masyarakat yang sentiasa menjaga tingkah laku dan interaksi sosial yang baik dapat menghindari sebarang perselisihan paham. Nah, apabila kita dapat mengamalkan norma masyarakat, kita dapat menerima dan kita dapat aplikasikan dan kita juga mengamalkan semua norma masyarakat di dalam sesuatu community tersebut, maka secara tidak langsung akan wujud keharmonian, tidak ada pergaduhan, tidak ada perselisihan paham, dan masyarakat akan dapat hidup dengan aman, damai. Yang seterusnya adalah pentingnya norma masyarakat sebagai ukuran bertingkah laku. Ukuran kita untuk bertingkah laku. Contohnya, amalan norma yang diakui dan diterima akan menjadi ukuran sesebuah masyarakat. Nah, daripada kita boleh menilai sejauh mana sesuatu community itu mungkin dia baik ataupun tidak, kita boleh tengok amalan norma yang mereka amalkan dalam community mereka. Baik, kita tengok yang seterusnya, muka surat yang ke-7. Apa yang berlaku sekiranya norma masyarakat ini kita abaikan? Baik, kesan pengabaian norma masyarakat
kepada sama ada kepada individu ataupun kepada masyarakat ataupun kepada negara. Nah, masyarakat Malaysia terdiri daripada pelbagai kaum. Di Malaysia seperti yang Cikgu katakan tadi terdiri dari pelbagai kaum, Melayu, Cina, India, di Sabah juga ada kaum dusun, kaum bajau, pelbagai etnik lagi, Rungus, dusun Tobondo, Kimaragang, dan macam-macam lagi. Ada pelbagai jenis. Jadi masing-masing kaum ini mempunyai norma masyarakatnya yang tersendiri. Jika diabaikan, apa akan berlaku? Nah, ini akan menjejaskan norma masing-masing lah sekiranya tidak diamalkan. Nah, dengan adanya kepelbagaian kaum di negara kita, keunikan dan kepelbagaian ini tidak menjejaskan amalan norma masing-masing. Nah, walaupun dalam kaum yang pelbagai, agama yang pelbagai, budaya yang pelbagai, ini tidak menjejaskan amalan norma masing-masing lah. Namun begitu, kemodernan dan arus globalisasi menyebabkan segelintir masyarakat mulai mengabaikan norma masyarakat dalam kehidupan harian. Nah, antara kesan pengabaian norma masyarakat termasuklah seperti yang berikut. Baik, yang pertama, kalau kita abaikan norma masyarakat akan menyebabkan bersikap individualistik. Bersikap individualistik ini maksudnya dia mementingkan diri sendiri. Bertingkah laku tanpa mengambil kepentingan orang lain. Dia buat saja, yang penting dia untung, tapi dia tidak pikir tentang orang lain. Keputusan dan tindakan berasaskan keinginan dan pertimbangan diri. Semua perlakuan dia buat, semua keputusan dia buat itu supaya semua kebaikan yang dapat untuk diri dia sendiri saja, tapi dia tidak pikir orang lain. Kemudian kurang melibatkan diri dalam aktiviti sosial. Nah, ini pun satu masalah juga sekiranya norma masyarakat ini diabaikan. Ada gotong royong, dia tidak mau datang. Dia ada apa-apa aktiviti sosial yang melibatkan masyarakat, dia tidak datang. Dan akhirnya masing-masing penduduk itu masing-masing melakukan aktivitas sendiri untuk kepentingan dan kemajuan diri sendiri saja. Itu akibat dia lah sekiranya norma masyarakat ini diabaikan. Yang seterusnya, manusia kurang beradab. Manusia kurang beradab. Perilaku yang bertentangan daripada norma masyarakat yang sepatutnya. Cara berkomunikasi yang kurang sopan. Nah, ini dalam kalangan remaja lah kebanyakan. Ini bila Cikgu tengok ini akibat daripada biasanya kebiasaan ataupun budaya dalam keluarga dia, ataupun yang lain juga pengaruh daripada teknologi. Mungkin di dalam mungkin dia nampak di video-video yang boleh dilihat daripada YouTube, Facebook, ataupun di mana-mana. Bila nampak video yang cara bercakap yang kurang sopan, dia pun terikut-ikut. Dan juga mungkin juga biasanya ada yang bermain game, kemudian macam-macam bahasa yang tidak sopan yang keluar. Jadi mereka juga terpengaruh dengan cara bercakap yang tidak sopan itu dalam kalangan remaja. Dan menggunakan bahasa badan yang kurang menyenangkan. Nah, ini bahasa badan lah, dia menggunakan jari, menggunakan mata, menggunakan lidah, berbagai lah pengaruh. Tapi ini biasanya memang pengaruh daripada media massa, teknologi. Dan seterusnya, pengabaian kesan sekiranya norma masyarakat diabaikan. Yang seterusnya adalah hubungan sosial terjejas, perubahan gaya hidup, meminggirkan orang yang lebih tua. Nah, di zaman ini bila norma masyarakat diabaikan, akhirnya orang tua diabaikan, dia tidak dipedulikan lagi. Pergaulan di luar batasan, sepatutnya dia ada batas antara laki dan perempuan, tetapi lama-kelamaan hilang itu batasan pergaulan karena pengaruh-pengaruh yang tidak baik daripada media sosial dan juga kesan daripada pengabaian norma masyarakat. Dan yang terakhir, kesan pengabaian yang seterusnya adalah menjejaskan keharmonian masyarakat. Nah, akibat daripada norma masyarakat yang diabaikan, dia bersikap mementingkan diri sendiri, dia tidak mau terlibat dalam mana-mana aktiviti sosial, cara bercakap pun tidak sopan,
pergaulan yang tiada batas, dan akhirnya keharmonian masyarakat akan terjejas. Memandang rendah amalan norma yang berbeza. Dia memandang rendah norma kaum ini dia pandang rendah. Tidak menghormati amalan beribadat kaum lain, dia tidak menghormati budaya kaum lain, dan akhirnya berlaku perselisihan paham, berlaku pergaduhan, dan akhirnya masyarakat pun tidak harmoni, hidup dalam keadaan yang kucar kacir. Itu akibat daripada pengabaian norma masyarakat. Nah, masyarakat yang berbilang kaum juga bukanlah penghalang bagi rakyat Malaysia untuk mengetengahkan amalan terpuji. Nah, walaupun kita di Malaysia ini hidup dalam pelbagai kaum, tetapi itu bukanlah penghalang untuk kita mengamalkan amalan-amalan yang terpuji. Interaksi yang baik akan terbentuk apabila norma masyarakat menjadi amalan setiap individu. Norma masyarakat juga akan membentuk individu agar saling menghormati dan hidup harmoni dalam sebuah masyarakat. Walaupun menerima kemajuan dan kemodernan, pelbagai kemajuan teknologi, pelbagai media massa yang semakin maju, tidaklah memberikan kebebasan kepada kita untuk mengetepikan apa-apa jua amalan norma masyarakat dalam kehidupan harian. Nah, amalan norma masyarakat membantu untuk menjadi insan yang bermoral. Baik, itu sahaja kita punya sesi pembelajaran hari ini, yaitu unit 1 yang mana kita belajar tentang norma masyarakat, dan Cikgu harap agar kita semua dapat menangkap sedikit, kita dapat faham dan kuasai unit 1 ini. Dan berbalik kepada soalan tadi yang kita pada permulaan tadi, yaitu swafoto. Adakah swafoto ataupun selfie ini menjadi amalan di norma yang diterima oleh masyarakat? Jawabannya, kalau bagi pendapat Cikgu, jawaban dia adalah ya. Karena bila bersuafoto, kita boleh mengambil gambar bersama dengan ahli keluarga, kawan-kawan, kira-kira pelbagai kaum, pelbagai agama. Itu dapat mengeratkan hubungan silaturahim, dan juga terbukti hari-hari ini tidak kira apa kaum, tidak kira apa agama, semua mengamalkan amalan selfie dalam kehidupan seharian. Baik, itu saja pembelajaran kita hari ini. Semoga kita terus bersemangat untuk belajar walaupun dalam keadaan situasi begini. Apapun nasihat daripada Cikgu, kita sepanjang situasi seperti ini, kita dalam langkah berjaga-jaga. Kita masih lagi pembelajaran daripada rumah karena untuk mencegah penularan COVID-19, dan kita semua terus patuhi SOP, jaga jarak, silakan di tempat yang bersesak-sesak, jangan keluar rumah. Dan itu sahaja daripada Cikgu. Kita akan berjumpa lagi pada kelas yang seterusnya. Sekian dan terima kasih.